ajar macam mana nak naik kenderaan awam kat sini. Macam kat Malaysia. Okay, teruja. Dia punya escalator tu keluar terus nampak darat. Macam dalam TV, guys. Macam dekat gunung. Macam sekarang kita dekat San Yat-sen San Yat-sen University Station. So kalau nak tahu dia punya kereta api kat sini macam KTM kita juga, ada laluan macam-macam. Tapi yang bestnya dia punya kekerapan kereta api tu sangat cepat lah, dalam 2 minit macam tu dah ada, betul tak? So kita nak pergi mana-mana pun senang, cepat, tapi sangat padat. Bye. Penuh sangat busy dia punya stesen kereta api. Okay, semenjak kita orang dah hari-hari menggunakan pengangkutan awam dekat Guangzhou ni, kita orang dah pandai dah naik train, curi jalan pulang dan sebagainya. Tetap okey. Sesat pun tetap okey.